Cik TV KPM hmm. Saya nak beli tapak ni tapi duit saya tak cukup lagi. Tak apa. Saya jalan lagi satu pusingan. Sini Lisa. Baik. Saya baling dadu ini. Kita tengok. Lima. Silakan itu. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ha, Ha? Kena sama seratus. Kurang lagi duit saya. Nampak Tapi tak apalah. Bang saya bang dapat gaji. Baik. Okey. Giliran cikgu pula. Silakan cikgu. Terima kasih, Nisa. So, saya baling tidak? Silakan. Oh, nampaknya Oish, $10. sepuluh. Sepuluh. Baik, silakan kira. cikgu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Alamak. Rumah <laughs> siapa berada di situ? <laughs> Itu tapak saya, cikgu. Memandangkan saya ada rumah, cikgu kena bayar sewa kepada saya. 200 pound. Cukup ke duit saya ni Nisa sebenarnya ni Nisa? Silakan, silakan buat pembayaran. Oh, saya pulangkanlah 200 pound untuk Nisa. Baik, terima kasih cikgu. Banyaknya duit saya. Eh, lupa bakinya cikgu. Oh, terima kasih. 1000, 2000, ribu. 4000 4000 ha sekarang barulah banyak duit. Kisah hmm. nak buat apa duit banyak-banyak tu sebenarnya tu? Ha cikgu kalau saya ada duit banyak ni di dunia nyata mestilah saya nak shopping. Saya nak beli macam-macam baju, makanan, peranti terbaru, apa lagi komputer, televisyen, eh semualah. Rumah aja belum lagi. Ha, ha, ha. Banyak sumbang permintaan Nisa, ha, ni saya. Ha betul betul betul. Adakah lebih baik kita ya? simpan untuk masa depan kita? Simpan untuk masa depan. Hmm. Bagus juga, tapi saya nak duit saya terus bertambah, cikgu. Okey, semacam tu, mai mm -hmm. kita masuk kelas kita dulu. Kita masuk kelas. Ya. Ha, Okey, belaiku kita tahulah kat mana duit kita nak dilaburkan. Hmm. Baik, jom kita kemas dulu. Okey. menonton teras di didik TV KPM bersama saya Nisa Kis. Satu lagi episod kita akan bawakan anda mata pelajaran yang menarik untuk kita sama-sama pelajari dan ulang kaji dan hari ini uh, mata pelajaran kita adalah matematik Sebelum kita mengetahui dengan lebih lanjut apa yang kita nak pelajari pada hari ini, jom kita persilakan guru kita iaitu Cikgu Nurul Ainul Huda Badul Hisham yang merupakan guru matematik dari SMK Tuh Muda Abdul Aziz Sungai Siput Utara. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Nisa. Baiklah, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut kepada tajuk kita hari ini, saya tanya tajuk dahulu boleh Cikgu? Boleh, nah, tak ada Apa masalah. yang kita nak pelajari pada hari ini Cikgu? Silakan. Hmm, hari ini kita akan mempelajari tajuk pelaburan. Pelaburan? Hmm, macam mana nak melabur tu? Tapi saya tak nak belajar seorang-seorang, cikgu. Oh. Saya nak ajak kawan-kawan boleh? boleh? Untuk masuk ke kelas bersama sama dengan kita pada hari ini. Jadi di mana rakan-rakan saya? Ada dah masuk ke kelas ke? Hai semua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nur Aali Uzma. Boleh panggil saya Alia daripada sekolah SK Temodap dan IV Smart. Terima kasih Alia. Kemudian kita ada Azimah. Silakan Azimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Azima binti Amalipi. Boleh panggil saya Azima daripada SMK Tung Gazi Sungai Siput, Perak. Terima kasih. Kemudian kita ada Nazif Nur Airil. Silakan Nazif. Ya Nazif, silakan. Alamak, hilang pula kawan kita. Tak mengapa, kita akan kembali kepada beliau selepas ini. Kita teruskan dengan Nuris. Silakan Nuris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Nuris Denish bin Azmi. Boleh panggil saya Denish daripada SMK Tuan Muda Abdul Aziz. Baik, terima kasih. Kita panggil Danish. Ya? Okey, Kak Nisa tanda. Danish. Baiklah, seterusnya kita ada rakan kita yang bernama Razif. Silakan Razif. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Razif bin Azrul Zakanisa. Boleh panggil saya Razif. Salam kenal. Salam perkenalan. Terima kasih. Itu dia rakan-rakan kita. Semuanya dari SMK Toh Muda Abdul Aziz, Sungai Siput Utara Perak. Baiklah, sebelum kita bertanya dengan cikgu kita iaitu cikgu Ainul tentang apa yang akan kita pelajari pada hari ini, jom kita sama-sama tonton yang telah tonton video yang telah disediakan untuk anda semua. Jom kita saksikan. jika saya punya duit simpanan yang banyak sebahagian saya akan simpan dalam ASB untuk tujuan pelajaran saya di masa akan datang saya akan minta mak ayah saya beli rumah ke tanah ke dan lain-lain untuk kegunaan keluarga kalau kami dah ada rumah hasil simpanan saya tu hasil sewaan tu kami akan gunakan untuk menambah pendapatan keluarga saya setiap bulan Topik pelaburan ini merupakan topik yang cukup menarik bagi saya. Dalam topik ini, kita dapat mempelajari dengan lebih dalam tentang konsep pelaburan. Pelaburan ialah apabila sesuatu pihak menangguhkan penggunaan wang pada masa sekarang untuk mendapatkan pulangan pada masa yang akan datang. Ada sesetengah pihak yang menukarkan wang tersebut dalam bentuk aset dan mengharapkan aset tersebut menghasilkan pendapatan dan bertambah nilainya pada masa-masa yang akan datang. Pelaburan ialah langkah alternatif untuk mendapatkan pulangan pada masa depan dalam bentuk pendapatan dan juga keuntungan modal. Maksudnya bila kita ada sikit simpanan, kita gunakan simpanan kita itu bagi lagi bertambah untuk gunaan masa depan. Baiklah itu dia perkongsian dari rakan-rakan kita. Ada yang kata nak beli tanah, nak beli rumah berkaitan dengan tajuk pelaburan kita. Sebelum saya tanya cikgu apa yang kita nak pelajari pada hari ini, saya nak jumpa cikgu Ainun untuk kita sama-sama sanitasi tangan kita. Silakan cikgu. Sesama tadi kita mengikut SOP yang telah ditetapkan. Terima kasih rakan-rakan di rumah jangan lupa ya pelitup muka, penjarakan fizikal, kerap cuci tangan. Itu adalah langkah-langkah SOP yang perlu kita ambil. Baiklah Cikgu Ainul, apa yang kita nak pelajari hari ini berkaitan dengan tajuk kita iaitu pelaburan? Silakan Cikgu. Eh berkaitan dengan tajuk kita pada hari ini, iaitu tajuk pelaburan. okay? So, uh, kita akan mengetahui apakah jenis-jenis pelaburan, jenis-jenis pelaburan. Okey, uh, apakah risiko dan pulangan hmm. daripada setiap jenis-jenis pelaburan tersebut? Ya. Yeah. Seterusnya kita akan belajar nilai pulangan pelaburan. Baik. Uh. saya tertarik dengan bahagian risiko. Ha uh, sebab kita tahu setiap apa yang kita lakukan ada risikonya termasuklah dalam pelaburan. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut kita akan terusan kelas kita selepas ini. Jadi jom kita berhenti rehat seketika. jangan ke mana-mana, kembali menonton teras di didik

KPM. menonton teras di Didik TV KPM. Hari ini kita akan berbincang berkenaan dengan topik pelaburan bersama-sama Cikgu Ainul dan juga rakan-rakan saya dari SMK Toh Muda Abdul Aziz, Sungai Siput Utara, Perak. Jadi jom kita pun tak nak buang masa rakan-rakan di rumah bersedia dengan pen dan kertas dan juga buku untuk anda rujuk. Rakan-rakan di Google Meet, kalau dah bersedia, bagi Kak Nisa double thumbs up. Macam ni. Malam, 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 pula semua. Ya, baiklah. Jadi saya lihat rakan-rakan saya pun sudah bersedia. Jom Cikgu Aino kita mulakan. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Nisa. Uhum. So, kita akan teruskan pada tajuk kita pada hari ini adalah berkaitan dengan matematik pengguna. Okey. Tajuknya ataupun lebih spesifiknya kepada tajuk pelaburan. Okey, kita teruskan. Okey, kenapa tajuk pelaburan ini diajar pada tingkatan 3 ataupun uhum. lebih senangnya kepada pelajar sekolah menengah? Okey, disebabkan antaranya yang berlaku lah oke okay, labur untuk masa depan didik generasi menabung mm -hmm. dan ini adalah berkaitan dengan apabila kita dah bersara nanti ya yeah. okey so uh, jadinya Kementerian Pendidikan Malaysia telah menerbitkan ini adalah buku panduan pengajaran dan pembelajaran pendidikan mm -hmm. keuangan berkaitan dengan keuangan sahaja ya yeah. okey oh. so cikgu-cikgu uh, di Malaysia uh, akan menggunakan mm -hmm. buku ini sebagai panduan untuk mengajar tajuk kewangan. Ini termasuk di dalam uh, silibus KSSM yang terbaru ya Ya, ini termasuk ha, dalam KSSM yang terbaru. Okey. So hari ini kita akan uh, pergi kepada objektif pembelajaran iaitu simpanan dan pelaburan. So simpanan uh, sahabat saya telah terangkan dahulu pada slot yang terdahulu. Okey, ya. hari ini kita akan masuk saja berkaitan dengan mengenal pasti pelbagai jenis pelaburan membuat pengiraan yang melibatkan jenis pulangan pelaburan serta menerangkan faktor-faktor yang mempengaruhi pulangan pelaburan serta kesannya. Mm -hmm. Okay, so sebagaimana yang kita pernah tahu, simpanan merupakan pelaburan dan pelaburan juga merupakan simpanan. simpanan. Mm -hmm. Okay, so kita teruskan dengan aktiviti yang pertama. Boleh. Okay, so. Okey, uh, aktiviti ini ada dalam buku pengajaran pemeri pem, uh, tu. Okay, so standard pembelajaran adalah mengenal pasti pelbagai jenis simpanan dan pelaburan. Mm -hmm. So aktiviti yang kita jalankan ialah aktiviti mencari maklumat daripada beberapa institusi kewangan atau agensi yang berbeza secara berkumpulan melalui pelbagai kaedah seperti lawatan, yeah. temu bual dan rujukan. Okay, murid meroka jenis-jenis pelaburan daripada aspek, -aspek yang relevan termasuk risiko dan pulangan untuk mencapai matlamat keuangan. Mm -hmm. Okay, dan akhir sekali murid akan membentangkan hasil dapatan mengikut kreativiti masing-masing. Ya. Yeah, okay, disebabkan situasi pandemik sekarang mm -hmm. so kita tak bolehlah nak buat lawatan. pelbagai kaedah yeah. tu kan. Ah okey, selain lawatan, temu bual mm -hmm. ataupun rujukan. Mm -hmm. So anak-anak murid kita di studio telah pun uh, melawat beberapa laman sesawang yeah. yang sesuai. So mari kita dengarkan antara Uh, dapatan dari apa maklumat yang mereka cari ada yang nak kongsikan boleh angkat tangan kita nak lihat siapa nak kongsikan hasil pencarian anda ini ah, nampaknya dengan aktiviti kita ada ini. tangan hijau di situ ah, nampaknya tangan hijau di mana tangan hijau anda siapa tadi <laughs> okey silakan danish Hasil daripada penerokaan saya di laman sesawang, terdapat tiga jenis pelaburan. Mm -hmm. Saya akan berkongsi jenis pelaburan yang pertama iaitu amanah saham. Baik. Amanah saham dikenalikan oleh syarikat unit amanah yang diuruskan oleh pengurus profesional yang bertahuliah dalam bidang pelaburan. Mm -hmm. Syarikat unit mengumpulkan wang daripada para pelabur dan wang itu dilaburkan dalam pelbagai syarikat yang berpotensi dengan tujuan memberikan pulangan yang menguntungkan para pelabur tahap risiko yang rendah dan tahap pulangannya adalah sederhana. Contoh amanah saham ialah ASB, ASM dan sebagainya. Baik, okay. terima kasih Danish. Satu penerangan yang begitu berinformasi ya. Terima kasih. Double thumbs up. <laughs> Okey. Okey, kita dengarkan juga sebab dia ada tiga jenis Betul. pelaburan. So, kita dah dengar yang pertama. Betul. So, kita dengarkan yang kedua pula. Apakah ha. dapatan mereka? Siapa nak kongsikan? Pelaburan yang kedua, jenis pelaburan yang kedua. Okey, siapakah yang angkat hijau itu Azimah? Silakan Azimah. Hasil daripada pemerhatian saya pula, jenis pelaburan yang kedua ialah saham, juga dikenali sebagai UKT atau share, mewakili pemilikan dalam sesebuah syarikat. Apabila anda membeli saham, anda menjadi sebahagian daripada pemilik syarikat dan berhak atas nilai masa hadapan sahamnya dan keuntungannya. Baik, terima kasih Azimah. Itu dia perkongsian jenis pelaburan yang kedua. Ya. Dan kita akan pergi yang ketiga pula je, Cik ya cikgu. Ya betul. Kita siapa yang siapa yang nak angkat hijau? Kalau hijau Kak Nisa angkat duit ini. <laughs> ha siapa nak ingat, nak angkat hijau? Okey, ha silakan Razif. Pelaburan pelaburan yang ketiga pula ialah pelaburan hartanah. Pelaburan hartanah menawarkan nilai dalam dua cara iaitu nilai modal asas hartanah akan akan meningkat dalam sesuatu jangka masa apabila harga rumah dan tanah meningkat. Yang kedua pula anda dapat memperoleh pendapatan hasil penyewaan Seperti juga saham, harga hartanah boleh turun naik Oleh itu, pelaburan dalam hartanah adalah sesuai bagi pelaburan jangka masa panjang Baik, terima kasih Razif. Itu dia perkongsian tiga jenis pelaburan ya, dari rakan-rakan kita Okey, so kita... Uh... So kita pergi pada aktiviti yang seterusnya. Baik. Okey. So sebelum kita pergi pada aktiviti seterusnya, uh -huh. uh, saya nak minta anak-anak murid saya di uh, rumah, okey. Uh, mari kita sama-sama buat satu peta minda yang melambangkan ataupun yang memaparkan, okey, jenis-jenis pelaburan yang terdapat di Malaysia. Baik. Okey. Okey, peta minda, cikgu. Saya lukis cikgu boleh? Ah boleh. Silakan ah, Saya pun nak lukis juga rakan-rakan di rumah boleh lakukan peta minda uh, berkaitan dengan jenis pelaburan yang telah dikongsikan sebentar tadi ya, ya cikgu. Okey, baiklah kita mulakan dengan bulatan di tengah. Ah, bulatan di tengah-tengah. Okey, oh, okay, okay seterusnya. Ha. Saya ada. Eh, lama. <laughs> Comot pula nota saya. Rakan-rakan <laughs> di rumah boleh turut sama lakukan peta minda ini. Peta minda ini akan membantu mereka untuk memahami dengan lebih mudah berkenaan dengan topik yang dipelajari. Okey, baiklah. Okay, sementara mereka menyiapkan peta minda mereka, mungkin cikgu nak bacakan dahulu apa apakah aktiviti kita yang seterusnya ni cikgu. Okey, so aktiviti yang seterusnya adalah susulan daripada aktiviti kita tadi lah. Yeah. Okey, okay, situasinya jika anda baru mula bekerja dengan sebuah syarikat swasta, okay, gajinya ialah RM3,500 sebulan. Hmm. Okay, anda bercadang menyimpan sebahagian wang daripada gaji anda untuk tujuan masa hadapan. Okey, soalannya di sini. Bagaimanakah anda menyimpan wang tersebut? Baik. Okey, seterusnya, okay. tahukah anda apakah jenis pelaburan yang boleh anda gunakan? Mm -hmm. okay. Cikgu kalau tanya saya bagaimana nak menyimpan tu, ah. ha, sukar sedikitlah. Maklumlah macam kita dengar tadi, saya ni banyak <laughs> keinginannya. Ha, tetapi dalam berbelanja kan mestilah kita kena letak keperluan dahulu sebelum kehendak betul ya, tak setuju? Okey, baiklah. Kita nak lihat rakan-rakan kita, ada tak yang dah siapkan peta minda? Kalau ada yang dah siapkan peta minda, ada tak yang nak kongsikan? Boleh tunjukkan di kamera. Ha, okey, kita lihat ha. peta minda mereka. Oh, oh, okey. Kenapa peta mindanya lebih banyak daripada, daripada peta, daripada minda saya ni? <laughs> okay, dia menambah, lihat. dia setam... Wah, semuanya dah siap. Danish macam mana Danish? Ada ha, dekat sikit ke kamera? Wah, tahniah semua memang double thumbs up lah Kak Nisa semua kerana telah menyiapkan peta minda mereka. Jadi, jom kita teruskan dengan aktiviti kita. Silakan okay. cikgu. So, Uh, bagi menjawab soalan-soalan berikut. Hmm. Okey. So kita boleh minta anak-anak murid kita di rumah oh, untuk menjawabnya. So siapakah yang berminat untuk menjawab soalan bagaimana anda menyimpan wang tersebut? Hmm, siapa nak angkat kad hijau? Okey, Airil silakan Airil. Saya akan menyimpan sebahagian daripada gaji saya ke dalam ASB cikgu. Alhamdulillah. Saya hmm, simpan ke ke Amanah Saham. Ah. Baik. Okey, ada tak jawapan lain lagi? Hmm. Siapa lagi nak kongsikan jawapan? Boleh angkat kad hijau anda. Okey, Razif. Silakan Razif. Saya pula akan minta ibu saya menyimpan duit tersebut dan akan cukup, saya akan minta ibu membeli tanah atau rumah untuk keluarga saya. Wah, wow, perancangan sungguh besar. Tanah dan rumah. Siapa ada banyak tanah dan rumah tadi? <laughs> uh, tapi permainanlah. <laughs> Okey, baiklah kita nak lihat jawapan yang lain cikgu okey uh, kita teruskan dengan jawapan ha. yang soalan yang boleh. kedua okey tahu tak anda apakah jenis pelaburan yang boleh anda gunakan okey so yang ini kita minta seorang sajalah pelajar hmm. untuk menjawab soalan ini Boleh. sebab saya rasa dia boleh untuk memanjangkan apa ya pelaburan yang dia tahu sebenarnya hmm baik soalan B cikgu ya ya soalan B okey siapa nak jawab soalan B angkat kad hijau anda saya ada duit hijau ni je okey silakan haziq bergantung kepada jumlah yang jumlah wang dan masa cikgu kita boleh memilih sama ada ingin melaporkan dengan saham, amanah saham atau perkhidmatan. Jadi itu jawapan anda. Boleh gunakan ketiga-tiga caranya? Boleh, ha. kalau ikutkan sebenarnya. Jadi cikgu boleh huraikan sedikit jawapan yang diberikan oleh Haziq tadi. Okey, uh, bergantung kepada macam soal jawapan Haziq tadi, mm -hmm. okey, bergantung kepada jumlah masa, tenaga uh, dan berapakah wang yang dia ingin disimpan. Mm -hmm. So maksudnya kalau kata kita punya simpanan itu banyak, so yeah. kita boleh laburkan kepada banyaklah kiranya contohnya oh. macam yang uh, tadi Razif ada cakap kan, mm -hmm. kita boleh beli tanah, kita boleh beli rumah. Okey, kalau kata duitnya sikit, so kita boleh mulakan pelaburan kita dengan amanah saham dahulu. Ah, kata -kata jadi akhirnya. adakah tempoh mendapat pulangan tu akan menjadi satu faktor juga untuk orang memilih ke manakah mereka nak melabur cikgu? Ah ya. Yeah. Okey macam contohnya lah sebagai hmm. contoh ekuiti okay, amanah saham. So dia akan mengambil masa yang lama sedikitlah untuk mendapat pulangan yang agak besar ya. okay, berbanding dengan kalau hartanah cuma kalau kata untuk pelajar-pelajar sekolah lagi-lagi kalau kata uh, jika baru memulakan pekerjaan so uh -huh. kita punya simpanan itu masih lagi sedikit kalau betul. ikutkan ha. mungkin kita ada beberapa komitmen-komitmen lain yang perlu didahulukan ya, bila dah agak-agak stabil kita boleh menambahkan lagi wang yang kita nak simpan seterusnya nak melabur. Jadi bagaimana rakan-rakan di rumah setakat ini ha. dah fikir-fikir tak nak melabur macam mana? Rakan-rakan kita dah berkongsi tentang jenis-jenis pelaburan yang sedia ada. Jadi boleh fikirkan manakah cara yang terbaik bergantung kepada uh, waktu uh, jumlah jumlah keuangan yang, yang kita punya dan kestabilan keuangan anda. Kita teruskan sedikit lagi Cikgu. Boleh lagi. Silakan Cikgu. Okay, so kita teruskan dengan aktiviti atau pelatihan yang seterusnya. Okay, jika kita dah tahu uh -huh. apakah jenis-jenis pelaburannya, so kita mesti nak tahu juga apakah nilai pulangan pelaburan kita itu uh -huh. Okey, so saya nak minta pelajar di rumah, okey, mana-mana pelajar di rumah yang ingin memberi, apakah maksud nilai pulangan pelaburan daripada segi perspektif dema, mereka. Angkat kaki hijau anda. Siapa nak kongsikan maksud? Okey, silakan Alia. Hasil pembacaan saya, nilai pulangan pelaburan ataupun dalam bahasa Inggerisnya return of investment ialah nilai pulangan atas setiap ringgit yang dilaburkan oleh pelabur. Nilai ROI ini akan dinilaikan mengikut peratusan. Baik, terima kasih Alia. Okey. So, daripada jawapan Alia tu, so hmm. so samalah juga maksudnya adalah nilai pulangan pelaburan nilai, nilai pulangan atas setiap ringgit yang dilaburkan oleh pelabur. Okey, ataupun kita daripada segi pengiraannya kita boleh tengok. Hmm. Maksudnya adalah jumlah pulangan kita bahagikan dengan nilai pelaburan awal. Okey, this is berapa jumlah duit yang kita ada lah kiranya. Okey, darab dengan 100. So, kita akan dapat nilai pulangan pelaburan. Baik. Okay. Ya. Kalau kata nak nampak lagi cantiknya, uh -huh. okay. So kita boleh kata, okay, berapakah hasil yang kita dapat? Okay, tolak dengan harga kosnya ataupun berapakah permulaan yang kita mulakannya bahagi dengan kosnya semula kita darabkan dengan seratus. Baiklah. Jadi saya pun nak tulislah formula ni Mana tahu satu hari nanti saya pun nak melakukan pelaburan. Jadi ada nilai-nilai ataupun kos-kos yang perlu saya kira bersama-sama. Kita akan sambung aktiviti kita selepas ini di dalam teras di bawah mata pelajaran matematik pengguna. Dan tajuk kita adalah pelaburan. Kalau banyak duit, wang besar-wang besar pun. Kalau tak pandai menguruskannya pun anda akan kerugian. Jadi pelaburan adalah salah satu cabang untuk kita memberanakan lagi atau memperbanyakkan lagi pun ulangan kepada diri kita sama ada untuk jangka masa pendek atau jangka masa panjang. Baiklah kita akan bertitik seketika yang di rumah jangan ke mana-mana kalau perlu pergi minum air minum laju-laju kita akan kembali selepas ini di teras didik TV KPM. APM 100 oh, banyak-banyak duit. Eh eh assalamualaikum semua. Hai, selamat kembali menonton Teras Didik TV KPM masih bersama dengan Nisa, Cikgu Ainul dan juga rakan-rakan kita dari SMK Toh Muda Abdul Aziz Sungai Siput Utara, Perak. Jadi jom, kita teruskan dengan topik kita hari ini di bawah matematik pengguna iaitu pelaburan. Silakan Cikgu Ainul. Okey, so kita ulang balik sedikit ya. okay? berkaitan dengan nilai pulangan pelaburan tadi okey uh -huh. so ini adalah rumus dia macam mana kita nak dapatkan berapakah nilai pulangan pelaburan kita Baik. Okay. so kita pergi seterusnya pada pengiraan ROI yang pertama so saya uh -huh. bayar, boleh ni saya bacakan uh, menggunakan short form ROI sahaja ha boleh tak ada masalah Okay. so untuk soalan yang pertama okay? Khalid membuat simpanan sebanyak RM10000 dalam amanah saham teratai pada awal tahun 1 Januari 2019 Okay. Pada penghujung tahun dividen yang diterima oleh Khalid ialah RM700. Mm -hmm. Okey, kira nilai pulangan pelaburan ROI yang diperoleh Khalid untuk tahun tersebut. Baik. Okey, so kat sini kita ada satu perkataan baru iaitu dividen. Ya, yeah, dividen. Okey, so kat sini kita tulis. Okey, dividen lazimnya yang diterima pada akhir tahun kewangan dan dihitung berdasarkan wang yang dilaburkan. Mhm. Mm Okey. So, macam mana kita nak cari ROI dia? Ini boleh tahu tak macam mana nak cari nilai ROI berdasarkan hmm. rumus kita sebelum ni. Rumus tadi hasil tolak kos bagi ha. dengan kos darab dengan 100. Jadi ha. di sini kita akan lihat maklumat dalam soalan lah cikgu kan? Ya. Hmm. Okey. So, uh, kalau kata kat sini maklumat yang ada adalah okey, berapakah nilai modal awal dia? Uh, modal awal dia adalah uh, berapa tadi? RM10,000. Okey, so RM10,000. Mhm. Okey. So, berapakah kos uh, that mean, uh, berapakah dividen yang diterima dividend atau jumlah diterima. pulangan pelaburan dia RM700 ha. 700 ha. Ringgit, cikgu? Ya, Aha. betul. Pandai pun Nisa maksudnya. Sekarang hmm. Nisa boleh jadi anak murid saya yeah, lagi. Ya, boleh. Saya, ha, ini, ha. saya ni ini saya masuk kelas dengan kawan-kawan yang lain. Okay. <laughs> so, kalau kata kita nak tahu pengiraan dia. Mm okay. So, di manakah pengiraan dia? Okay. So, kita boleh tengok di sini. Okay. So, nilai pelaburan awal RM10,000 seperti yang Nisa kata tadi. Ya. Okay. So, jumlah pulangan ataupun dividen dia adalah RM700. Mm -hmm. ha, so, macam mana nak tuju? Uh, nilai pelaburan awal mestilah di bahagian bawah dan RM700 adalah jumlah pulangan. RM700 bagi RM10,000. Ha. Darab RM100. Betul, ya, Cikgu? Ya, betul. Ha, Saya lah kawan-kawan betul sekali. ke? Betul ke kira-kira Nisa ni nanti salah pula jawapan. Kalau betul boleh tak bagi thumbs up? RM700? bahagi 10000 darab 100 betul ke? Okey, ni saya boleh tanya juga siapa yang nak jawab betul ke salah tu. Ah okey saya tanyalah saya tanya kepada Airil. Ah Airil betul ke kita nak lihat ya. cara kerja Airil untuk soalan ini? Bagaimana kita nak apa kira ROI ataupun nilai pulangan pelaburan? Kita lihat jawapan pada Airil. Silakan Airil. Boleh dekat kertas ke? Ya saya. Oh tak apa boleh boleh jelaskan saja dengan kepada semua yang menonton. Silakan ah RM700 bahagi dengan RM10000 darab dengan 100. Ah jadi berapa jawapannya? Kalau dah tekan-tekan kalkulator ting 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 berapa? Ah <laughs> uh, 7%. 7%. Betul okay. ke cikgu? Kita tengok adakah jawapannya betul. Baik. Ya, betul. Yeah. Tepat sekali untuk Airin. Betul ini. depan. Terima kasih kerana bantu Nisa. Maklumlah kita budak baru belajar. Ambil galah tolong jolokkan. Wah, silakan cikgu. Okey, kita pergi pada... Okey, so sebelum saya pergi lagi. Mm -hmm. Okey, nilai ROI, kita tulis dalam nilai peratusan. Okey, so kita tak ada nilai dia dalam ringgit lah. Yeah. So nilai ROI perlu ditulis dalam peratusan. Okey, so sebelum kita pergi yang seterusnya. Okey, so jika amanah saham, Nisa. Okay, ya, ada tiga benda pulangan daripada uh -huh. Amanah saham. Yang satu tadi adalah dividen. Okey, yang kedua adalah share bonus. Uh -huh. Okey, syarat tambah share tambahan yang diberikan secara percuma kepada pemegang saham yang sedia ada. Okey ataupun yang ketiga adalah keuntungan modal. Baik. Okey, so kita pergi pada seterusnya pengiraan yang kedua. Okey. So boleh tak saya nak minta pelajar dekat rumah yang tolong bacakan soalan ni? Boleh tak ada masalah cikgu. Kita pilih boleh tak rakan yang akan membacakan soalan ini? Kita pilih nama yang bertuah adalah hmm, Azimah. Ha, Azimah boleh bantu bacakan soalan untuk soalan yang kedua. Silakan. Cik Salina membeli sebidang tanah di Sabak Bernam bernilai RM100,000 pada tahun 2012. Selepas tiga tahun, Cik Salina telah menjual tanahnya kepada Encik Guna Kering pada harga RM175,000. Kirakan nilai pulangan pelaburan hartanah tersebut. Nyatakan faktor-faktor yang mempengaruhi harga hartanah tersebut. Baik, terima kasih Azimah. Nisa nak cuba jawab ke? Nisa nak suruh rakan-rakan Nisa yang menjawabnya. jawabnya. Mm -hmm. Yang saya tahu kalau mengikut rumus ROI kita tadi itu, RM175,000 Uh, iaitu jumlah pulangan, bahagi ya. 100 ribu nilai pelaburan yang asal, darab dengan 100. Tapi kita nak minta rakan kita jelaskan jawapan mereka. Boleh, ha, Cikgu? Boleh, tak ada masalah. Okey, kita minta Danish. Ha, Danish boleh, uh, Danish terangkan uh, jalan kira Danish untuk mendapatkan jawapan bagi soalan ini. Silakan, Danish. Danish? kena tulis dalam kertas? Aa, tak apa boleh jelaskan kepada kita. Hmm surat. Soalan tak apa jadi Soalan lupa. yang kedua. Haa. Soalan yang kedua. Tengok apa ni dia? Soalan sorry, Cik sorry. Salina. Cik Salina dia beli sebidang tanah RM100,000. Ah kemudian selepas 100, beberapa tahun dia jual tanah tu dapat RM175,000 harga tanah tu kira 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 ha. agak berapa peratusan bagi nilai pulangan pelaburan yang Cik Salina dapat ha nampak bersungguh-sungguh ha, dia nampak mengira bersungguh -sungguh. itu sungguh Danish dia mengira tak apa sementara Danish mengira kita minta rakan yang lain untuk bantu jelaskan jawapan bagi soalan ini Nisa akan panggil Alia ha, Alia boleh bantu Danish ha, Alia jelaskan jalan kira dan juga jawapan yang Alia dapat silakan Alia ang um bagi mendapatkan nilai pelanggan tanah tersebut, uh -huh. rm 175000 akan ditolak dengan rm ribu. Asal daripada pelanggan tersebut akan dibahagi dengan rm ribu dan kemudian akan didarab dengan RM100,000. Uh Hasil -huh. hmm. peniraan ini ialah 75%. 75%? kita lihat. Baik, cikgu, okay, kita, kita tengok jawapan. jawapan dia. Adakah benar apa yang Alia sampaikan kepada kita? okay uh, so hasil jualan adalah 175000 ya yeah. okey harga belian ataupun kos dia adalah 100000 100 ah so jadinya 175000 kita tolakkan dengan ya, 100000 tolak. okey sebab dia nak dapatkan berapakah sebenarnya keuntungan dia sahaja ya, okey bahagi dengan 100000 so darab dengan 100 dan kita akan dapat jawapannya adalah 75, 75 peratus ratus. betul jawapan Alia tadi tahniah dah betul tamzah okey jom kita so, teruskan at tadi tadi satu soalan hmm. dia okey apakah faktor-faktor yang mempengaruhi harga tanah tersebut ya. so alang-alang Denis tak dah boleh jawab untuk soalan yang sebelum tadi ha -ha. kita dengarkan pula apa pula jawapan ini untuk faktor-faktor yang mempengaruhi harga sesebuah hartanah. Baik, silakan Danish, faktor-faktor yang mempengaruhi harga ha, sebuah hartanah. Sesebuah tanah. Silakan Danish. Faktor-faktor yang boleh mempengaruhi harga sebuah hartanah seperti kedudukan lokasi hartanah tersebut. Contohnya harga hartanah akan lebih tinggi berbanding dengan kawasan kampung. Hmm. Selain itu, selain itu keadaan infrastruktur itu juga memainkan peranan yang penting semakin banyak kemudahan infrastruktur semakin tinggi harga hartanah tersebut. Baik, terima kasih. Ada dua faktor yang disebutkan tadi, lokasi dan, dan juga dan infrastruktur. Okey, So, kita tengok jawapan kita. Okey, so lokasi dan infrastruktur. Baik. Okey, so betul lah maksudnya. Okey, pelajar kita maksudnya pelajar kita dapatlah uh, dia mengetahui lah sebenarnya kenapa harga hartanah ni mm -hmm. makin lama makin naik. Ya. Yeah. Okey. Uh, so, satu kita terusnya cikgu kalau macam tu saya pun nak beli tanah lah. Ah boleh silakan. Banyak <tuk> lagi tanah ni ini, kat Malaysia ni lagi yang boleh lagi itu Baiklah. Okey, okay, jom kita teruskan dengan soalan praktis. Okey, sebab tadi kita dah banyak sangat soalan tu. Okey, soalan yang seterusnya. Okey, soalan satu. Yusri membuat simpanan sebanyak RM15,000 dalam amanah saham. Okey, sekali lagi kita soalan ni adalah berkaitan dengan saham amanah. Okey, yang ditawarkan oleh sebuah bank komersial pada awal tahun 1 Januari 2017. Okay. Pada penghujung tahun dividen sekali lagi nisa yeah. cerita pasal dividen okey <laughs> kalau kata pelaburan memang kita akan cerita pasal uh, dividen yeah. keuntungan modal okey dengan share dia okey diterima oleh UCRM 825 25 ringgit, ringgit. okey mm. okay. kirakan nilai pulangan pelaburan yang diperolehi u untuk tahun tersebut ha, baik kawan-kawan cepat-cepat kita nak kira berapa peratus u dapat di penghujung tahun setelah menerima dividen daripada pelaburan uh, amanah saham sebanyak rm ringgit. Ha, semua tulis. Laju je rakan-rakan di rumah ha, bagaimana. Boleh turut sama kira-kira -kira dengan kita dan semak jawapan selepas ini. Kalau ada yang dah siap, boleh angkat kad hijau anda. Mana kad hijau saya tadi? Ataupun duit hijau saya? Ha, ada yang nak kongsikan jawapan? Okey, nampaknya Razif mengangkat kad hijaunya. Silakan Razif. Jawapannya ialah 5.5%. Hmm, bagaimana Razif dapat 5.5% tu Razif? Boleh jelaskan jalan kiranya? Dividen sebanyak RM825 akan dibahagikan dengan jumlah simpanan pada awal tahun 1 Januari 2017. Asim bahagian tersebut simpanan pada hasil bahagian tersebut akan didarakkan dengan 100 lalu menghasilkan jawapan 5.5. Ya, yeah. kita lihat. Mm -hmm. Dan dalam peratusan jawapan yang paling tepat ialah 5.5%. Wah, begitu yakin dengan jawapannya Razif. Hmm. Okey, bagus-bagus kita lihat. Okey, so kita tengok jawapan dia adakah benar. Okey, 825 bahagi dengan 15000 dah betul dah. Mm -hmm. Darab dengan 100 dan jawapan akhirnya adalah 5.5%. Ya, yeah, tahniah Razif. Double thumbs up untuk Razif. Nampaknya, tepat dan yakin jawapannya. Nampaknya mereka semua dah memahami macam mana nak cari mm -hmm. nilai pulangan pelaburan. Baik. Okey, so kita teruskan. Boleh Nisa kita teruskan lagi Nisa? Boleh, tak Nissa? ada masalah. Okey, so soalan yang seterusnya adalah lengkapkan ruangan kosong di bawah. Okey, so ini kalau kata ikutkan sepatutnya kena tunjukkan langkah pengiraan lah. Mm -hmm. Okey, so kalau kata uh, ini lebih kepada rumus yang kedua. Yeah. Okey, hasil tolak kos, bahagi dengan kos, darab dengan 100. Okey, so yang ini uh, ada tak rakan-rakan di rumah ataupun Nisa sendiri mm -hmm. nak jawab? Hmm... Kalau saya, kan mungkin sebab mata pelajaran ini sangat-sangat baru bagi saya yang dahulunya belajar mengikut silibus KBSM saya mungkin perlukan bantuan dari rakan-rakan kita. Kita nak lihat adakah pemahaman mereka begitu mantap untuk tajuk kita pada hari ini. saya tengok jadual ni alamat cikgu saya dah pening-pening. Kita lihat rakan-rakan kita bagaimana. Ada yang nak kongsikan? Soalan yang mana satu? So, kita boleh teruskan. Okay, kita teruskan ini dengan soalan yang pertama. Baik. Okey, so ni soalan yang kedua. Uh -huh. Okey, yang ni soalan yang ketiga, keempat, kelima dan keenam. Okey. Oh, so okay. kita boleh minta rakan-rakan kita untuk menjawab. Okey. So saya dah uh, besarkan dia sedikit untuk ruangan pengiraan. Rakan-rakan di rumah bolehlah yeah. untuk menulisnya di ruang ini. Baik, okey. So uh, untuk soalan yang pertama kita nak minta rakan-rakan kita di rumah untuk menjawab soalannya boleh Nisa? Okey, boleh. Saya boleh cikgu saya panggil nama mereka. Uh, InsyaAllah, boleh ikut dia orang. Okey, kita akan mulakan soalan pertama ni sebab dia dah beri uh, maklumat harga jualan, harga belian dan kita nak cari berapa nilai pulangan pelaburan. Saya nak panggil hmm, Ariel. Ariel jawab soalan pertama ni boleh Ariel? Boleh, boleh. Silakan. Ha uh... Jawapan soalan yang pertama ialah 25%. Uh, peratus. Mm -hmm. Masukkan nilai ke dalam rumus mencari RI. 250 tolak 200 bahagi 200 darab 100. Jawapannya ialah 25%. 25%. Kita lihat, kita lihat. Nampak kita semang. sangat jawapannya adalah ha betul ya. 25%. Bagus Irin. Baiklah kita lihat pada okay, yang kedua. untuk soalan yang kedua, okay uh -huh. kita lihat sekali ini kita tak akan mencari nilai ROI. Ha. Kita akan mencari berapakah harga beliannya. Oh nilai ROI-nya telah diberi. Ah ha, nilai ROI okay. telah diberi dan harga jualan telah diberi. So uh -huh. kita nak cari nilai berapakah harga beliannya. Hmm, uh -huh. Baik. Ha, nampak ha. macam susah ha. tu sedikit keliru tapi kita lihat rakan kita ada tak yang boleh jawab nak nisa pilih atau ada yang uh, nak volunteer untuk jawab soalan kedua ni kalau tak ada yang angkat tangan kita pilih ada ha, nisa panggil lah ya nisa oh, panggil siapa tu nampak tu ada ha, tangan ada. hijau di situ. Oh, tu okey Haziq. Haziq yakin nak jawab soalan ini silakan Haziq. Nah. Haziq nak angkat kertas ke apa ke pengiranya tu nah, boleh Okey. Ah, ha, boleh, ya. boleh. Ah, ha, kalau ada jalan kira yang nak ditunjukkan, boleh tunjukkan kepada kita semua. Nanti rakan-rakan di rumah boleh tengok jalan kira yang Haziq lampirkan ah, ha, untuk kita semak sama-sama. Okey, baiklah. Ah, ha, macam mana Haziq dapat jawapan tu Haziq? Mungkin boleh cerita serba sedikit? Uh, RM2,449.50 uh -huh. sama tolak dengan harga belian bahagi dengan harga bilian, darab 100. seratus. Kosong uh X -huh. sama dengan RM2,449.50 tolak dengan harga bilian. Harga bilian sama dengan RM2,300. Kita semak. Boleh cikgu? Okey, kita semak jawapannya Nisa. Jawapan hasil. Ya betul jawapannya adalah RM2300. Betul. Tahniah Haziq. Okey. Lagi. Okay, so nisa sebelum saya teruskan lagi. Mm -hmm. Okey. So dekat sini okey Haziq menggunakan penggantian nilai x. Yeah. Okey sebenarnya student atau pelajar boleh menggunakan apa-apa juga huruf untuk mm. menggantikan harga belian. Baik. Okey. Okay. So seterusnya untuk soalan yang ketiga. Ha soalan um, yang ketiga ni cikgu kita kena cari harga jualan pula. Ah ya. Yeah. Ha nampaknya macam bertukar tadi harga belian sekarang ya. ni adalah harga jualan. Baik. Ah Lisa rasa hmm nampak macam senang ke atau masih lagi rumit? Saya rasa mungkin jalan kiranya tidak begitu berbeza dengan bagaimana kita nak cari harga belian. tapi saya nak minta rakan kita yang bertuah. Siapa agaknya yang nak jawab? Kalau kalau nak jawab boleh angkat kad hijau anda. Kalau tidak Nisa akan panggil nama. Ah boleh. <laughs> Okey Danish Danish yakin nampaknya untuk jawab soalan ketiga ni. Silakan Danish. Ha, tengok jalan kiranya. Wah, wow, betul jelas. Besar okay, tu kita tunjukkan dia pergerakan kita di rumah. Okey, mungkin Danish boleh jelaskan serba sedikit tentang jalan kira yang Danish telah tunjukkan tadi. Uh, 2.1% iaitu nilai pelaburan sama dengan harga jualan X tolak dengan 490 harga belian per 490 darab 100. Baik. Sampai 9.45% sama dengan X harga jualan tolak 450 harga belian dan jawapannya ialah X sama dengan RM459.45 Okey, baik. Danish sementara tu boleh tunjukkan dahulu di skrin jalan kira Danish tadi sementara kita semak di slide cikgu. Okey, So, RM459.45 Okey, okay. Jeng, jeng, jeng jawapannya Nisa. Okey, tepat sekali. Ya, yeah, betul. Tahniah Danish. Dah ber... Up. Kita dah jawab tiga soalan daripada jadual ini. Kita akan teruskan untuk menjawab soalan-soalan seterusnya yang lain yang masih belum menjawab tu bersedia. Kita akan kembali selepas ini di teras Didik TV KPM. Him. TV KPM. <tik fokus> kerana masih menonton teras di Didik TV KPM. Kita tinggalkan anda dengan tiga soalan yang masih belum dijawab. Jadi rakan-rakan kita yang lagi tiga orang tu kita akan teruskan. Boleh cikgu ya? Boleh, tak ada masalah. Baiklah, soalan seterusnya di mana harga jualan dan harga belian dah diberi. Kena cari ROI. Ini mudah nampaknya. Memang ha, ha. sangat-sangat mudah Nisa. Jadi antara Alia, Azimah dan Razif, siapa yang nak jawab soalan yang keempat ini? Boleh angkat kad hijau anda. Siapa angkat kad hijau tu? Azimah, silakan Azimah. Jawab beri jawapannya sahaja Azimah. Berapa yang Azimah dapat ROI ni? Berapa peratus? Jawapan dia 43%. Oh, eh, 43%. Hmm. Okey, kita tengok dulu. Adakah jawapan Azimah itu betul? Baik. Okey, so tepat sekali. Jawapannya adalah 43%. peratus hmm. Okey, so cara dia adalah sama seperti soalan yang pertama tadi. Kita ya. masukkan sahaja dalam rumus ROI. Hmm. Okey. So untuk yang seterusnya ni kita teruskan dengan soalan yang ke 5 lima, dan enam. Ke lima. Siapa nak jawab soalan yang kelima? Ha, angkat kad hijau anda. Razif ke siapa? Yang masih belum jawab. Ha, antara Razif dan juga Alia. Ha, siapa nak jawab soalan nombor lima ni? Di mana harga jualan dah diberi? ROI dah diberi? Kena cari harga belian. Oh, ha, silakan ya. Alia. Jawapannya sahaja. Jawapannya sahaja Alia jawapannya RM350. RM350. 700. 700, maaf salah dengar pula. Okey, silakan cikgu. Okey, so kita tengok jawapan ini. Ya? Okey, alhamdulillah. So jawapannya 750. Hmm. So maksudnya, so then, uh, Alia fahamlah macam yeah. mana kita masukkan nilai dalam rumus ROI. Hmm. Dan untuk soalan yang terakhir Nisa. Soalan kita teruskan terakhir. dengan soalan yang terakhir. Ha, kita tinggal dengan Razif sahajalah. Tidak Itulah ada orang lain sedar. Dia cakap pilihan sudah. nampaknya itu. Silakan Razif. Jawapan anda? Jawapannya ialah RM1,124.75. RM1,124.75. Adakah betul jawapan Razif itu? Hmm. Okey, jadi so, ya. RM1,124.75. Tepat sekali ketiga-tiga jawapannya. Betul. Cikgu, saya ada satu soalan sedikit boleh cikgu? Okey, apa mungkin, dia? Mungkin apabila kita melihat rumus dan diberi harga jualan, harga belian ataupun uh, pelaburan awal dan kos pulangan, mungkin mudah tapi kalau tiba-tiba alamak ada sesetengah informasi yang tidak lengkap seperti harga belian juga harga jualan, mungkin ada pelajar yang sedikit terkeliru bagaimana nak menggantikan X. Ha, di dalam rumus tersebut mungkin cikgu boleh jelaskan secara ringkas cikgu? Okey. So uh, kalau kata rumus asal dia adalah harga hasil tolak dengan kos bahagi mm -hmm. dengan kos. Yeah. So kita kena ingat kalau kata kita nak gantikan nilai x mm -hmm. ni adalah bergantung kepada di manakah kedudukan harga jualan dan harga belian. Yeah. Okey. So ikut rumus dia kalau kata kita nak cari harga jualan eh uh -huh. so maksudnya x di depan. Ya. Yeah. Okey uh -huh. seperti contoh soalan nombor 6 ha, dengan soalan 11. Tu hasilnya ya. Yeah. Okey so uh -huh. kalau kata kita nak cari harga belian so x ni akan duduk pada dua tempat. Yeah. Sama ada uh, iaitu di atas dan di bawah. Uh -huh. uh, so pelajar kena ingatlah kedudukan-kedudukan dia. Okey. So uh, jangan lupa bahawa rumus dia tetap sama sampai bila-bila tidak yeah, akan berubah-ubah. Betul tu. Jadi sebenarnya cikgu kita telah pun tiba di penghujung kelas kita cikgu. Dalam pada saya duk mengira lah duit saya nak buat pelaburan ni, nak kira ROI berapa. Ha, jadi saya nak minta cikgu untuk berikan kata-kata akhir dan juga mungkin rumusan terhadap apa yang telah kita pelajari sepanjang satu jam ini. Okey, so saya rasa uh, hmm. tak semestinya saya yang kena bagi dulu kan. Apa yeah. kata kita ha. dengar um, rumusan daripada anak-anak murid kita sendiri. Mereka boleh. yang belajar, mereka ha. yang kena sepatutnya tahu ha. apa yang mereka telah pelajari. Boleh tak ada masalah. Kita akan lihat uh, pemahaman mereka terhadap yeah, betul. apa yang telah kita pelajari pada hari ini. Jadi siapa nak kongsikan rumusan untuk hari ini? Uh, boleh angkat kat hijau. Uh, macam ni, saya duk angkat laduk hijau ni ya. <laughs> <laughs> siapa nak kongsikan rumusan? Okey, silakan Danish. Banyak yang saya dapat pelajari pada hari hari ini. Yang pertama ialah pelaburan merupakan satu langkah alternatif bagaimana kita menambah keuntungan ke atas sepanjang kita. Yang kedua, terdapat tiga jenis pelaburan iaitu saham, amanah, saham dan juga hartanah. Baik, terima kasih Dennis. Dapat mengetahui cara macam mana uh, nak banyakkan lagi duit kita yang sedia ada. Baiklah, yeah. seterusnya ada lagi tak rakan-rakan kita yang nak kongsikan apa yang anda telah pelajari setakat ini? Boleh angkat kat hijau. Okey, silakan Azimah. Sama seperti dikatakan oleh rakan saya sebentar tadi, pelaburan mm -hmm. adalah salah satu cara untuk kita memastikan kehidupan masa hadapan kita dan keluarga lebih terjamin. Banyak ilmu yang perlu kita ketahui untuk melaburkan simpanan. Baik, terima kasih. Untuk jaminan masa, masa hadapan. Terima. Ada lagi ke cikgu yang nak kongsikan rumusan? Hmm, kita tengok, adakah ha, kat hijau, tangan hijau itu masih ha. diangkat? Oh, ya, silakan Alia. <laughs> Setiap pelaburan pasti ada risiko. Kenali dengan hmm. baik setiap risiko yang akan terjadi supaya pelaburan kita lebih selamat. Selain itu, ingatlah faktor-faktor yang mempengaruhi nilai pulangan pelaburan antaranya keadaan ekonomi, lokasi dan juga situasi politik. Beri ingat-ingat dahulu sebelum apa-apa terjadi. Ya, terima kasih. Itu dia rumusan daripada rakan-rakan kita. Sedikit kata-kata akhir daripada Cikgu Aino. Silakan, Cikgu. Okey, sedikit kata-kata akhir daripada saya. Bahawa ingatlah bahawa mm -hmm. jika kita punya simpanan, yeah. so kita boleh memperbanyakkan dengan pelaburan. Mm -hmm. Tapi daripada pergi sel pelaburan ini juga kita boleh jadikan dia sebagai simpanan. Hmm. So beringat-ingat seperti yang Alia kata tadi beringat-ingatlah dahulu sebelum apa-apa terjadi. So kita sediakan payung sebelum hujan. Sebelum tiba. hujan. Betul tu. Jadi diharapkan rakan-rakan di rumah telah mendapatkan sedikit sebanyak pencerahan terhadap apa yang telah kita pelajari hari ini di bawah topik pelaburan dan yang penting bagaimana nak mengira ROI iaitu nilai pulangan pelaburan. Terima kasih banyak-banyak kepada semua yang menonton kami teras pada hari ini. Terima kasih Cikgu Aino kasih. dan juga terima kasih kepada rakan-rakan saya dari SMK Tuh Muda Abdul Aziz Sungai Siput Utara Perak. Terima kasih banyak-banyak di atas bantuan yang telah diberikan. Banyak yang kita telah pelajari pada hari ini dan semoga apa yang kita pelajari di saluran Didik TV ini bermanfaat buat anda semua. Bukan sahaja di dalam peperiksaan, malah di dalam kehidupan seharian. InsyaAllah kita akan jumpa lagi di episod akan datang. Saya Nisaki. Assalamualaikum semua. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tanya adik-adik kerana telah belajar mengenai pelaburan pada hari ini. Ini adalah satu inisiatif luar biasa yang diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia untuk adik-adik dapat ilmu pelaburan ini lebih awal. Pendedahan awal mengenai pelaburan ini penting supaya kita dapat belajar asas cara menggandakan wang. Secara asasnya, beli murah, jual dengan harga mahal, baru dapat untung. Menarik kan? Oleh itu, Jom kita belajar bersungguh-sungguh mengenai pelaburan ni untuk dapat keuntungan yang lebih tinggi dan juga supaya kita bijak memilih jenis pelaburan yang sesuai dengan kita. Yang paling penting, pastikan kita tahu ilmu yang betul mengenai pelaburan yang akan kita buat, matlamat pelaburan dan juga strategi apa yang akan digunakan. Selamat belajar dengan ceria. Okay, jadi cikgu harap topik kewangan yang awak dah belajar tadi dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh semua. Cikgu cadangkan untuk permulaan, anda semua boleh cuba uruskan perbelanjaan harian masing-masing. Sebagai contoh, tetapkan berapa ringgit perlu disimpan, berapa ringgit perlu dibelanjakan. Jadi, bila dah pandai uruskan keuangan dengan betul, bolehlah mulakan pelaburan. Tapi perlu diingat, pelaburan ni ada untung, ada rugi, ada risiko. Laburlah dengan bijak dan berilmu. KPM.